Pembicaraan kes liwat Datuk Seri Anwar Ibrahim ditangguh lagi sehingga esok. Ia berikutan permohonan peguam utama pembelaan Kapas Singh supaya diberikan lebih masa menjawab affidavit jawapan yang difailkan pihak pendakwaan. Kapas membuat permohonan supaya Hakim Datuk Muhammad Zabidin Muhammad Diah menarik diri daripada mendengar kes itu kerana dianggap berat sebelah. Ia berdasarkan keputusan hakim berkenaan sebelum ini berhubung dua artikel utusan Malaysia yang didakwa menghina mahkamah. Pengadu Muhammad Saiful Bukhari Azlan yang juga saksi pertama sepatutnya disoal balas pihak pembelaan semalam. Tetapi terpaksa ditangguhkan ke hari ini bagi mendengar permohonan supaya hakim dilucutkan daripada mendengar kes itu.